KPM. Okey, bagaimana untuk lompat tali? Baik, okay, apa langkah pertama dia? Okey, pegang dengan kedua-dua belah tangan, okey. Senang. Lepas tu berdiri kat depan, baik. Ini apa ni? Oh, okey, tangan kena rapat. Rapat ke dalam sikit. Oh, tu je, macam senang je. Okey, jom. Satu, dua, tiga. Alamak. Macam salah ni. Macam mana eh? Saya rasa lebih baik kita tanya cikgu. Okey, boleh. Cikgu, tanya sikit. Betul ke kemahiran asas saya tadi? Baiklah semua, apa khabar? Anda sedang menonton slot Sukan bersama saya, Chris MJ, hanya di DirecTV KPM. Dan hari ini, murid-murid, saya bersama dengan Cikgu Faizul untuk... Hai, Cikgu. Dan untuk acara hari ini, kita nak belajarlah lompat tali. Betul tak, Cikgu? Ya, betul. Okey, apa khabar, Cikgu? Alhamdulillah. Cikgu sihat, ya? Sihat. Okey, baiklah cikgu. Hari ini kita nak belajar apa cikgu mengenai lompat tali ni? Silakan. Okey, hari ini kita nak belajar mengenai 7 pergerakan asas dalam lompat tali. 7 pergerakan asas. Ada 7 eh? Ya. Okey, cikgu tak nak tanya. Okey, yang ini untuk untuk individu. Untuk individu, ya. Bukan kumpulan. Okey. Okey, baiklah cikgu, saya nak tanya juga untuk 7 kemahiran asas ni sebenarnya apa cerita originnya cikgu? Siapa yang cipta 7 kemahiran ni sebenarnya? Okey, sebenarnya dalam lompat tali ni ada 5 kemahiran yang besar. Okey. Kita ada yang pertama kita panggil single rope skill. Okey. Yang kedua adalah partner skill. Yang ketiga single long rope skill. Baik. Yang keempat mati rope skill dan mati juga rope. Yang last sekali ialah double dash. Okey, itu 5 dia. Ya. Okey, untuk episod kali ini, yeah, cikgu akan mengajar murid mengenai 7 pergerakan wajib ataupun 7 pergerakan asas yang perlu murid-murid ketahui. Okey, apa 7 pergerakan tu cikgu? Okey, kita ada jump bounce, kita ada shuffle step, kita ada skier, kita ada bell, kita ada twist, kita ada side strider dan juga scissor. So ada 7 kemahiran yang perlu murid-murid kuasai. Jangan risau, senang. Senang eh? Cikgu akan ajar nanti. Okey, baiklah. Okay. Dan seperti yang Chris tanya tadi cikgu, siapa yang cipta 7 ni cikgu sebenarnya? Okey, sebenarnya kemahiran yang cikgu akan ajar sebentar lagi, yeah, dicipta oleh pengasasnya ialah Tun Haji Syaiful Anwar bin Haji Ishak. Okey. Beliau merupakan presiden Persekutuan Lompat Tali Malaysia. Okey, sebenarnya gerakan ini dah lama dah. Kemahiran ini dah diguna pakai daripada tahun 2003. Uish. Bayangkan sekarang kita dah 2022. Betul lah. Maksudnya dah lama dah. Dah 18-19 tahun dah cikgu. Untuk pengetahuan Chris juga. Okey, kemahiran ini dah digunakan semasa perlawanan pertandingan lompat tali berirama. Yang satu-satunya yang ada hanyalah di Malaysia sahaja. Cik. Mari kita perlu beri kredit kepada Tuan Haji Syaiful lah. Dia yang membawa masuk lompat tali ke Malaysia ni. Okey, baiklah. Saya nak tanya sebelum kita teruskan, cikgu, saya nak tanya murid-murid di rumah, semua dah sedia tak untuk belajar 7 kemahiran asas hari ini? Kalau dah sedia, boleh tunjuk thumbs up. Okey, okay. Cikgu dah rumah, semua dah sedia. Pastikan ada cukup ruang. Baiklah, cikgu. Jom kita persilakan siapakah atlet kita untuk segmen pertama ini, cikgu? Kita ada 2 orang. Jumper, kita pergi jumper. Jumper. Okey, kita jumper. Okey, baik. Iaitu adik Rosy dan Jesse. Hai, okay. Jom kita persilakan Rosy and Jesse. Apa khabar, ladies? How are you? Good. Good, good. Eh, you guys adik-beradik ke? Ya. Okay, nampak ada twins kat sini ya, cikgu. Okey, baiklah cikgu. Untuk segmen pertama ni, apakah kemahiran asas yang kita nak belajar, cikgu?
Okey, pergerakan pertama kita akan belajar mengenai jump bounce. Okey, baiklah cikgu, macam mana kita nak buat ni jump bounce, aktiviti pertama kita kemarin asal. Okey, pergerakan yang pertama ni. Yang ni yang paling penting murid-murid untuk kuasai dulu, okey. Sebabnya jump bounce ni dah akan kita guna dalam ketujuh-tujuh pergerakan asas individu ini, okey. Okey, faham. So, kita tengok. Okey. Mula-mula pelompat perlu merapatkan kedua-dua belah kaki. Okey. Okey. Dan lutut semasa melompat dan menggunakan berbola kaki semasa melompat dan mendarat dengan perlahan. Okey. Alright. Kita tengok eh. Ingat, setiap pergerakan yang cikgu akan ajar ni memerlukan 4 kali lompatan. Okey, okey. 4 kali. Faham? Sebabnya dalam pertandingan, kalau kalau kita kurang kalau pelompat tu kurang membuat lompatan, maksudnya tiada markah untuk lompatan tersebut. Jadi sekurang-kurangnya kena ada 4 lompatan. So minimumnya 4 lompatan. Faham, faham. Okey. Okey. Alright. Sebelum tu saya nak tengok yang mana Jesse, yang mana Rosie? Jesse, Rosie. Okey, baik. Semua dah sedia eh? Okey. Okey, cikgu silakan. Okey, untuk lompat tali, kita akan mulakan dengan perkataan ready, set, go. Okey. Alright. Okay. Dah ready? Okey. Ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Okey, stop. Okey, kalau murid-murid perhatikan, pelompat hanya menggunakan berbola kaki sahaja. Okey, bukan menggunakan keseluruhan tapak kaki. Okey, bagi mengelakkan kecederaan. Okey? Okey, okay, faham? Alright. Kita nak tengok sekali lagi ke? Nak, cikgu, nak. Okey. Jom. Ready, set, go. 1, 2, 3, 4, stop. Okey. Nampak gaya tu. Bila ada stop pun ada gaya, cikgu. Stop macam ni. Betul. Okey, okey. So, murid-murid okey? Okey. So, kita akan ke pergerakan yang seterusnya iaitu shuffle. Shuffle. Shuffle step. Ini bukan shuffle yang macam bukan please. Okey. Shuffle ni lain sikit eh. Okey, shuffle ialah pelompat perlu melompat dengan mengangkat lutut kanan panggil 90 darjah. 90 darjah, okey. Okey, selama 4 lompatan dan juga kiri 4 lompatan. Ini shuffle lain ni. Okey, okey, baik. Okey. Mungkin kita boleh tengok Jesse dan Rosie tunjuk demo sikit. Okey, sama juga yang macam cikgu cakap tadi, murid-murid perlu menggunakan berbola kaki. Okey. Berbola kaki sahaja. Okey. Dah ready? Okey, ready, set, go. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Wah, okey. Nampak senang saja. Okey, cikgu saya rasa nak tengok lagi sekali boleh tak cikgu? Okey, boleh. Saya rasa murid-murid nak boleh cuba kat rumah. Boleh, boleh. Okey, jom. Alright. Ready, set, go. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Okey, stop. Okey, okey. Jadi kalau ada perasan pelompat mengangkat kaki setinggi 90 darjah eh. Okey. Okey, baiklah, itu dia perkongsian Cikgu Faizul untuk kemahiran asas jump bounce dan juga shuffle step. Jadi cikgu, yang ni ada basic ke cikgu? Yang ni paling ini basic. Ada, asas. Okey, okey. Sebenarnya ada lagi. So kita gabungkan dua-dua sekali tengok. Okey, okey. Kita akan mula dengan jump bounce dan kita akan terus ke shuffle. Terus kepada shuffle step. Okey, baik. Okey, alright. Dah ready? Okey, okay, ready semua? Dah ready? Okey, kalau dah ready boleh tunjuk thumbs up. Awesome. Jesse, Rosie dah. Okey, dia tapi thumbs up. Ready. Okey. Ready, set, go. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Okey, stop. Okey. Itu berapa markah tu? So, murid-murid nampak tak? Keseragaman yang pelompat-pelompat ini buat. Okey. Okey. Dalam pertandingan pun, kita perlukan keseragaman untuk memastikan kita mendapat markah yang penuh. Kalau tidak, nanti penat je kita lompat, Chris. Okey, faham. Ataupun Chris nak try ke? Nak try? Okey, okey. Saya cuba eh. Mungkin Jesse dan Rosie pun boleh ikut bersama-sama lah. Okey. Boleh? Okey, boleh, boleh. Saya cuba. Alright. Jangan gelak guys. Jangan gelak tau. Okey, okey. Saya cuba. Okey. Okey. Nak jump bounce dulu eh. Okey. Cikgu kira.
Okay, ready, set, go. One, two, three, four. And okay, stop. Good job, Chris. Bagi terima kasih. Empat kali je. Okay. Nak cuba shuffle pula. Oh, nak cuba shuffle lah. Alright. Okay, ya. Kaki kanan kan? Okay, okay. Cuba kira. Okay. Ready, set, go. One, two, three, four. Yes! Dapat makan dah. Cuma Chris salah sikit. Salah mana? Kenapa salahnya? Apa yang salahnya? Apa saya tak tahu dia? Chris lupa buat bounce. Tadi saya lompat. Dia tak boleh stop. Dia kena, cikgu pun nak jatuh dah. Oh, dia kena bounce. Kena bounce. Okey, baiklah. Cikgu nak demo? Okey, baik cikgu. Jump rope Malaysia. Sebab kalau kita tengok, selalu murid salah buat teknik bila... Sepatutnya bounce. Kena bounce. Kita kena... Allah, tengok cikgu pun dah sanggup. Okey. 1, 2, 3, 4. Okey, stop. Okey. So, saya rasa kalau murid-murid pun nak berlatih, boleh berlatih tanpa menggunakan tali dulu kan? Boleh kan, cikgu? Boleh. Okey, just untuk kaki sajalah. Kita boleh buat pergerakan rimas secara tanpa tali dan tali. Okey. Kalau murid-murid perasan, kita dah... kalau murid-murid menonton episod yang lepas, kita ada... cikgu ada mengajar mengenai lompatan rima dan lompatan... Rima tanpa tali. Okey, baiklah. Dan itu dia perkongsian untuk kemahiran asas jump bounce dan juga shuffle. Kita ada lagi 5 kan, cikgu? Ada 5 lagi. Okey, sebelum kita teruskan, jom kita take 5 dulu. Okay. Kita berehat sebentar. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali lagi ke slot sukan bersama Cikgu Faizul untuk lompat tali. Apa khabar murid-murid? Anda sedang menyaksikan slot sukan hanya di DirecTV KPM. Saya Chris MJ temankan anda di slot ni di mana saya bersama dengan Cikgu Faizul untuk acara kita hari ini, iaitu lompat tali. Baiklah cikgu, apakah fokus kita hari ini cikgu? Okey, fokus yang ni kita kepada kemahiran skill dan juga bell. Okey, kemahiran asas kan? Asas, ini kemahiran asas untuk lompat tali. Skill dan bell. Okey, macam mana ni cikgu? Okey. Kita nak lompat ke ataupun kita nak panggil anak murid? Saya rasa lebih baik kita panggil anak murid. Okey, jom kita persilakan jumper-jumper untuk segmen seterusnya. Jom adik-adik. Jom, masuk. Yeah. Apa khabar? Senyum. Senyum lebar-lebar ni. Okey, cikgu. Mungkin cikgu boleh perkenalkan jumper kita hari ni cikgu. Silakan. Okey, yang ni adalah Aaron. Hai Aaron. Okey. Berapa umur dia ni? 12 tahun. 12 tahun. Okey. Okey, nani Darwin. Okey, semua kata hi Darwin, hi Aaron. Okey. Okey, mereka daripada SK Jalan Air Panas. Wah, memang panas hari ni. Okey, Aaron dan Darwin, saya nak tanya dulu, abang Chris nak tanya, semua dah sedia tak hari ni? Kalau dah sedia boleh tunjuk thumbs up. Okey, dah sedia. Okay. Baiklah cikgu, untuk kemahiran seterusnya silakan. Okey. Untuk kemahiran pertama ni kita akan belajar mengenai skill. Okey? Skill. Skill ataupun kita buat yang ni adalah lompatan ke kiri dan ke kanan. Simple je. Simple saja tapi bunyi macam susah. Okey, baik cikgu. Okey. Chris, rasa kita nak mereka lompat tanpa tali dulu ke ataupun nak gunakan tali dulu? Okey, saya rasakan kita tunjuk pergerakan dulu tanpa tali. Itu lagi best kita, kan? Kita tengok dulu demonstration macam mana. Okey, baik. So, okey, bagi tali kat cikgu. Okey, kita tengok pergerakan skill dulu. Okey. So, murid-murid macam biasa, setiap gerakan kita akan mula dengan ready, set, go. Okey? Dah sedia dah? Okey. Ready. Okey, tangan kat mana? Tangan kat sini. Bila tak ada tadi. Okey. Okay. Alright. Okey. Okay. Ready, set, go. 2, 3, 4. Stop. Senang tak? Senang cikgu. Nampak macam senang. Nampak macam senang. Tapi kenapa 4 kali cikgu? Memang kena lompat 4 kali. Setiap pergerakan mestilah 4 lompatan. Minima je adalah 4 lompatan. Okey, tapi itu pergerakan skill tanpa menggunakan tali. Nak tengok sekali ke? Nak, boleh. Okey, alright. Okay, saya nak cuba sekali lah. Okey. Okey, jom kita sama-sama lah. Okey, boleh. Okay. Boleh semua di rumah pun boleh cuba. Ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Okey. Kita nak lompat ke kanan atau ke kiri dulu cikgu? Okey, macam cikgu akan bila cikgu
mengajar anak murid, cikgu akan pergerakan mestilah bermula daripada kanan. Sangat penting untuk keseragaman. Faham? Faham? Okey. Okey, jom kita cuba lagi sekali, cikgu. Okey. Okey, cikgu, cikgu kira. Okey, ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Yes. Okay. Easy. Okey. Macam senang je cikgu itu. Senang kan? Okey, jom kita pakai tali pula. Okey, pakai tali pula. Okey. Dah sedia tak? Okey. Cikgu, boleh tak cikgu terangkan sikit mengenai posisi permulaan dia macam mana? Tangan mesti rapat ke badan. Okey, rapat ke badan. Okey. Macam ni tak boleh rapat ke badan. Okey, baik. Kita ke belakang Okey. Dan tali sama ada paras pinggang ataupun ikut kesesuaian pelompat tersebut. Okay. Ready, set, go. 3, 4. Macam senang ni. Tak perlu pun. Okey, okey, okey. Abang Chris nak cuba juga boleh tak? Okey, boleh-boleh. Jom kita buat bersama-sama Okey. Okey. Cikgu kira. Cikgu kira Okey, murid-murid dah sedia? Okey, ready, set, go. 2, 3, 4. Yes. Wah. Nampaknya abang Chris ni dah boleh masuk tim lompat tali Malaysia dah ni. Boleh? Boleh sangat. Saya kita tim sama-sama. Jadi orang tanah abang nanti kita kalah nanti. Okey, baiklah itu pergerakan pertama kita Skill. Okey, baiklah cikgu untuk asas kemahiran asas seterusnya apa? Okey, yang kedua kita panggil kemahiran bell. Iaitu kemahiran bell ni sama. Okey, kalau tadi skill kita melompat ke kiri, ke kanan dan ke kiri sebanyak 4 lompatan. Okey. Dan bell ialah lompatan ke depan dan ke belakang sebanyak 4 kali juga. Okay. Maknanya kena gerak 1, 2, 3, 4. Stop. Okey. Senang tak? Rasa senang tak? Nampak macam senanglah. Tanpa tali saya rasa senang je. Okey, tanpa tali dulu Okey. Kita tunjuk tali dulu. Kita buat demonstrasi untuk bell tanpa menggunakan tali semua. Ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Itu saja. Itu saja untuk kemahiran bell ni. Okey, baiklah. Kita tengok Darwin dan Aaron buat pergerakan Darwin bell. Okey. Ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Stop. Cantik sekali. Okey. Baiklah. One more. Okey, jom. Boleh Boleh cikgu. Okey. Ready, set, go. Depan, belakang, depan, belakang, stop. Uish, easy. Cikgu macam senang sangat ni cikgu. Senang. Saya rasa nak tengok dia orang buat gabungan boleh tak cikgu? Okey. Dari gabungan dua-dua pergerakan yang telah kita pun belajar iaitu skill dan juga bell. Okey, baik. Okey. Ready, set, go. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hei, mantap sekali lah. Cikgu, bagaimanakah prestasi mereka? Kalau ikut cikgu, berapa banyak markah dia boleh dapat ni cikgu? Full mark. Full marks. Uish, okey. Jom kita bagi tepukan pada cikgu Faizul, Aaron dan juga Darwin. Tapi bukan itu saja murid-murid. Lepas ni cikgu, kita ada lagi berapa banyak kemahiran yang nak belajar ni? Kita ada 3 lagi kemahiran. Ada 3 lagi. Baiklah, tapi sebelum tu jom kita berehat sebentar boleh ya cikgu? Berehat sebentar boleh Okey, dan murid-murid di rumah jangan ke mana-mana. Kembali lagi ke slot sukan bersama cikgu Faizul hanya di Direct TV KPM. Hai semua, apa khabar? Anda sedang menonton slot sukan bersama saya Chris MJ hanya di Didik TV KPM. Dan hari ini murid-murid, kita nak fokus pada lompat tali bersama dengan Cikgu Faizul. Hai Cikgu. Hai. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah. Sihat Sihat. Okey, baiklah Cikgu. Sebelum kita teruskan dengan sesi pembelajaran hari ini, saya nak tanya sebelum kita teruskan, apakah aspek keselamatan yang murid-murid di rumah perlu tahulah sebelum kita melakukan aktiviti lompat tali ni cikgu. Okey, untuk untuk murid memulakan lompatan, kita ada beberapa aspek keselamatan yang perlu kita ikutlah. Okey, yang pertama sekali ialah kesihatan badan. Okey, kita perlu pastikan badan kita dalam keadaan yang sihat. Jangan tengah demam ke apa. Yang tu kita rehat. Kalau demam semua rehat. Okey, baik. Yang kedua,
pelompat mesti memastikan memakai pakaian yang selesa dan juga seluar, dan paling penting perlu memakai ataupun wajib memakai kasut. Kasut. Okey, jadi Chris okey hari ni? Pakai kasut. Okay, macam Chris pakai memang best. Seluar track. Okey, dan baju yang selesa. Okay. Baiklah. Dan apa kata dengan apa pula dengan macam mana dengan ruang pula cikgu? Okey, ruang kena pastikan. Okey, macam sekarang ni kita berada di permukaan yang rata. Okey, maknanya yang paling sesuai dan selesa lah. Okey, pastikan murid-murid jangan melompat di kawasan yang berpasir, yang tidak rata dan juga berumput. Yang ada rumput lah. Seperti di padang. Kalau kat rumah pun macam mana cikgu? Dia rumah kena boleh pastikan tak ada halangan kan cikgu? Asalkan tak ada halangan, nak buat kat koridor boleh, dekat dalam rumah pun boleh kalau rasa sesuai. Asalkan ada ruang yang inilah, yang sesuai. Faham cikgu, dan selalu saya dengar macam jurulatih atau cikgu-cikgu peringkat jasmani pun dia seorang kata sebelum kita melakukan sebarang senaman, yang penting kita kena warm up dulu cikgu. Yang ni pun kena warm up cikgu. Sebelum melakukan apa-apa aktiviti, tak kira lah kita buat lompat tali ataupun apa-apa aktiviti yang berkaitan dengan sukan, kita perlu memanaskan badan agar badan kita sentiasa bersedia untuk menerima intensiti yang tinggi. Baiklah cikgu. Chris pun tadi dah memanaskan badan dan dah sedialah untuk aktiviti kita hari ini. Dan apakah fokus kita hari ini cikgu? Apakah topik yang kita nak belajar hari ini cikgu? Okey, hari ini kita akan belajar tiga lagi kemahiran untuk pergerakan asas dalam individu. Yang ini pergerakan asas, kemahiran asas ni. Okey, baiklah. Dan jom kita perkenalkan jumper kita untuk segmen seterusnya. Alright, kita bersama dengan adik Jesse dan Rosie. Yeay, alright. Ini dia adik Jesse dan Rosie. Yang ni mereka mewakili negara kan cikgu? Ya. Hebatnya. Okey. Baiklah cikgu, apakah pergerakan pertama yang akan kita fokuskan cikgu? Okey, pergerakan yang pertama kita panggil sebagai twist. Twist. Okey, Chris nak ramping tak? Ini twist lah. Nak ramping tak? Kalau yang ni saya tahu lah. Kalau kita akan menggunakan alat kan, tapi ni kita melompat sambil membuat bukan twist. Menari, bukan itu lain. Twist ni ialah lompatan yang kita perlu memusingkan pinggul serta kaki ke kiri dan ke kanan sebanyak 4 kali. Okey. Mungkin cikgu boleh tunjuk dulu cikgu. Okey. Bagaimana kita nak buat? Cikgu akan buat tanpa menggunakan tali ya. Okey. Alright. Okey, jom. Okey, ready, set, go. Okey. 1 2 3 4. Okey. Macam itulah. Okey. So ni 4 kali. Kalau kita buat 100 kali, 100 kali. Asal boleh ramping tak? Panciklah cikgu. Pancik. Okey. Baik, murid-murid di rumah, jom. Berdiri, semua berdiri. Kita buat bersama-sama ni. Twist. Okey. So tangan di pinggul. Tangan pinggul. Okey. Kita akan melompat tanpa menggunakan tali. Okey. Ready, set, go. 1 2 3 4. Okey. Cikgu, yang ni kita lompat sebelah belah kiri pun atau belah kanan? Kanan. Kanan dulu. Kanan dulu. Kaki kanan. Hadap ke kanan. Okey, kaki kanan dulu. Okey. Baik. Semua okey murid-murid? Okey, jom. Kita boleh nak kita gunakan tali pula. Abang Chris dah nak cuba dululah. Kita nak tengok macam mana Jesse dan Rosie buat dulu. Okey. Okay. Saya kena buat tak? Cikgu pun buatlah. Cikgu nak buat tak? Okey. Okey, mungkin cikgu boleh tunjukkan dulu. Okey, saya mulakan dulu. Okey. Ready, set, go. 1 2 3 4. Stop. Mantaplah cikgu. Okey. Baik. Dan seterusnya jom kita tengok macam mana jumper kita hari ini. Wakil Malaysia, guys. Jangan main-main. Okey, Jesse Rosli sedia? Ya. Okey, baik. Cikgu, mungkin cikgu boleh kira. Ready, set, go. 1 2 3 4. Okey, baik. Ingat ya murid-murid, kita perlukan minimum 4 kali lompatan. Okey. Itu dia twist Twist. Okey, itu pergerakan pertama. Kita ada lagi dua kan cikgu? Kita ada dua lagi. Okey, apa pergerakan kedua? Okey, yang kedua kita panggil sebagai side straddle. Side straddle. Okey, side straddle ialah pelompat perlu melompat sambil membuka kaki dan merapatkan kaki semula sebanyak 4 kali. Okey. Nak tengok saya buat dulu ke? Boleh cikgu. Okey, murid-murid. Dah ready? Ikut cikgu. Okey, kita letakkan tangan dekat pinggang. Okey, then kaki pastikan kita rapat. Rapatkan kaki. Okey,
Ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Itu sahaja. Okey, lagi sekali cikgu. Okey. Okey, ready, set. Ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Itu side straddle. Okey, murid. Cikgu nak tanya, betul tak apa yang cikgu buat ni? Okey. 1, 2, 3, 4. Okey, Abang Chris, boleh bagi tak komen? Betul. Ya, tengok. Sebab... Tengok, cikgu, tadi dah boleh jadi pelompat, sekarang dah boleh jadi jurulatih dah. Dah boleh jadi jurulatih. Tak betul, cikgu. Sebab cikgu tak bounce, tak buat jump bounce tadi. Okey, bagi tepukan sikit dekat Abang Chris. Terima kasih, terima kasih. Okey. Pandai so, cakap sajalah. Okey. Okay. So, kita boleh menggunakan tadi dah. Okey. Okey. Ready? Side straddle. Set, go. 1, 2, 3, 4. Stop. Stop. Macam senang kan cikgu buat? Senang kan? Okey, okey, okey. Jom, kita tengok Jesse dan Rosie pula. Okey. Ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Okey. Kalau Chris perasan, tengok tali. Keseragaman daripada segi tali dan lompatan sama. Sama eh. Yang tu ada markah lah. Okey, ada dua markah kat itu. Kita ada markah untuk pergerakan wajib dan kita ada markah untuk execution. Wah, nampak tu wakil Malaysia. Okey, okey. Itu dia side straddle. Okey, baiklah cikgu, apakah pergerakan seterusnya cikgu? Okey, pergerakan seterusnya. Okey, tadi kita dah belajar mengenai twist, side straddle. Dan last sekali kita panggil scissor. Scissor. Ataupun gunting. Gunting. Okey. Okey, macam mana tu cikgu? Okey, gunting, scissors, paper stone. Itu lain. Dia kita ibarat seperti berjalan. Berjalan. Okey, melompat dengan satu kaki ke hadapan dan satu kaki ke belakang secara serentak berselang-seli. Okey, macam ni. Okey. Tangan di pinggang. Alright, ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Dia macam walk. Dia macam lari setempat lah. Lari setempat. Okey, okey. Jom kita cuba lagi sekali eh. Okey. Okey, cikgu kira. Okey, ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Okey. Nampak yang itu ada bounce. Ada bounce. Okey, okey. Biasanya bila murid kita menggunakan atau melakukan aktiviti scissor ni, apa kesalahan yang biasa berlaku cikgu untuk scissor? Satu macam yang tadi tak melakukan bounce. Tak buat bounce, okey. Dan mungkin kaki kiri, kita start dengan kaki kiri boleh tak? Boleh je. Oh, cuma tak seragam lah, tak nampak. Okey. Faham, faham. Okey, jom kita buat dengan tali pula cikgu. Okey. Okey, kita tengok cikgu buat dulu eh. Okey. Scissor. Memang Chris dulu cikgu dulu eh. Ya, betul. Cikgu kena okay. Suri teladan yang baik. Okey. Ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Stop. Senang. Okey, mantap dah cikgu. Senang sangat cikgu. Okay. Saya tengok aja senang lah. Okey. Okay. Kalau buat lain tu. Okey. Baik, Jesse, Rosie, okey, ready? Okey, right, ready, set, go. 1, 2, 3, 4. Nampak, boleh nampak keseragaman dia. Okey, yang tu dua markah. Dua markah juga ah. Full mark. Full mark. Okey. Markah penuh. Jadi itu dia scissor eh? Scissor. Okey, dan bagaimana kalau kita gabungkan semua cikgu? Ya, okey, boleh. Okey, so cikgu nak tunjukkan dulu atau kita tengok Jesse dan Rosie buat. Tengok. Okey, okay. kita bagi professional buat eh. Okey. Okey, Jesse, Rosie. Right. Ready. Ready, set, go. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oh, markah penuhlah tu. Cikgu, jadi kita telah pun belajar yang ketiga-tiga kemahiran asas eh. Okay. So yang pertama tadi twist, side straddle dan juga scissor. Scissor. Okey, okey. Okay. Mungkin Abang Chris nak cuba sekali boleh tak? Saya nak ikut. Atau empat orang kita nak buat. Empat orang, jom. Murid-murid rumah pun boleh buat eh. Okey, cikgu pun try juga. Alright. Cikgu kalau salah tak apa kan? Okey. Okey eh. Jangan marah tau cikgu. Paling kurang kena denda boleh? Kena denda. Okey, okey. Kita tengok macam mana nanti. Mula twist dulu eh. Okey, okay, ready, set, go. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Stop. Yes. Yes. Wah, nampak tu. Tadi Abang kali Chris, ni Chris tak dapat markah penuh. Tak dapat scissor tadi. Terlupa pula. Okey, dah. Tapi okeylah. Good job lah. Saya cuba eh. Okay. Scissor. Okey. Ready, set, go.
Itu season saya dah rosaklah. Okey, okay, season dah rosak. Tapi cikgu, dah tumpul dah tu. Apa kesalahan Chris tadi? Yang untuk season ni. Saya rasa macam mungkin bounce eh. Tali dan kaki Chris tu mendarat terlalu cepat. Okey, okay. Dan mungkin macam mana kita nak berlatih cikgu macam murid-murid di rumah yang nak improve lagi, nak tambah baik lagi dia punya scissor jam ni. Macam cikgu dah terangkan sebelum ni, kita perlu buat latihan menggunakan ritma. Ritma tanpa tali dan juga tali. Okey, so mungkin kita kalau Chris nak berlatih tanpa menggunakan tali boleh eh? Boleh. Oh, so macam one. Okey, ha okey. 3 4. Sambil tangan kita dengan okay. Tangan lagi. Okey okey eh. Cikgu tengok Chris buat dulu eh. Okey. Okey, so yang pertama twist. Okey. Okey, ready set. Okey, kita buat bersama-sama boleh. Okey, saya buat tanpa tali. Ini tali invisible. Okay. Tapi nampak. Okey. Ready set go. 2 2 3 4. Okey. That's 2 1 2 3 4. Scissor. 1 2 3 4. Okey. Yang tu okey aja. Alright. Satu lagi saya nak betulkan. Okey, untuk yang ke 7 pergerakan asas ni. Ya. Yeah. Okey, sebenarnya dia perlukan formasi. Pergerakan macam yang kita nampak ni mereka statik kan buat kata. Yeah. Tapi untuk pertandingan mereka memerlukan formasi. Sekurang-kurangnya 5 formasi dalam ni. Okey. Dalam pertandingan tersebut. Okey, faham. Baiklah cikgu, itu dia. Terima kasih kepada Jesse dan Rosie dan juga cikgu Faizul untuk segmen yang ni di mana kita fokus pada twist, side straddle dan juga scissor. Itu dia 7 kemahiran asas. Tapi bukan itu saja murid-murid. Lepas ni cikgu kita nak belajar mengenai kesalahan yang biasa berlaku eh cikgu. Ya. Okey, baiklah sebelum itu kita take 5 dulu. Okay. Kita berehat sebentar. Murid-murid jangan ke mana-mana, kembali lagi ke slot sukan Direct TV KPM. Hai semua, saya Chris MJ, temankan anda di slot sukan hanya di Direct TV KPM. Dan hari ini murid-murid kita akan fokus pada acara lompat tali bersama dengan seorang cikgu yang cukup berpengalaman, iaitu Cikgu Faizul. Yeah. Hai cikgu, apa khabar cikgu? Cikgu sihat eh? Alhamdulillah, sihat. Okey, okey. Baiklah cikgu, hari ini kan kita nak belajar apa fokus kita cikgu? 7 kemahiran asas kan cikgu? Tapi untuk segmen seterusnya, apakah fokus kita cikgu? Okey, fokus kepada kesalahan-kesalahan yang sering dilakukan oleh pelompat. Okey okey, murid-murid semua catat nota apa kesalahan yang biasa berlaku. Okey, baik, silakan cikgu. Alright. Untuk yang pertama ialah kesalahan-kesalahan yang sering dilakukan ialah murid tidak membuat lompatan minimum sebanyak 4 kali. Jadi macam inilah. Jadi dia macam 1 2 dan dia stop. Okey, dah. Okey, berapa banyak kali yang kita perlu lompat cikgu? Okey, 4 kali lompatan. 4 kali lompatan. Okey. Okey, abang Chris tunjuk eh. Okey. Okey, so 1 2 3 4 stop. Okey. Betul eh? 4 kali. Baru dapat markah penuh. Okey. Okay. Baiklah cikgu, dan mungkin cikgu boleh terangkan sikit apa itu single rope, partner skill, single long rope. Yang itu apa itu cikgu? Okey, single rope skill bermaksud murid melakukan lompatan secara individu. Okey. Macam tadi yang walaupun dia dalam satu pasangan tak apalah. Tak apa. Okey. Okey, itu untuk individu. Dan partner skill 2 orang atau melibatkan 3 atau 4 orang. Okey. Kita nak tengok dia punya kerjasama. Kerjasama. Irama semua. Okey, baik. Yang tu untuk itu lain. Yang tu untuk lakuan saja. Oh, lakuan saja. Okey, okay. Partner skill. Baik. Single long rope skill menggunakan tali panjang. Okey, yang tu untuk berpasukan. Ada tali pendek. Oh, untuk berpasukan yang panjang tu. Panjang. Oh, yang dia lompat ada 3. Tiga jenis tali. Oh. Untuk single kita ada 2.6 meter. Untuk partner kita ada 3 meter dan untuk berpasukan kita ada tali yang berukuran 5 meter. Push. Okey, yang ni berapa meter cikgu? Yang ni Chris barang ni? Okey, yang ni 2.6 meter. 2.6 meter. Okey, baik. Dan apa pula skill tu? Skill. Pemakan skill. Okey, mati rope pula terdiri daripada macam-macam. Kita ada umbrella, kita ada igbiter, kita ada long and short. Banyak. So nanti kita akan belajar lagi. Okey, faham. Dan double dash tu. Dan double dash ni kalau murid pernah mengikuti dekat seperti di YouTube ke media sosial seperti IG, FB, kita akan nampak pergerakan double dash ni. Double dash ni. Oh, itu pun ada markah. Okey, baiklah itu
kategori pertama lah dari segi pemakahan. Okay. Dan seterusnya? Yang kedua ialah execution. Execution. Atau pelaksanaan. Iaitu kita akan menilai dari segi koordinasi, intensiti dan juga kekemasan aktiviti. Maksudnya, kalau okay, contohnya Chris tengah lompat. Okey. Okey, Chris tengah lompat kan? Alright, apa kalau Chris nak bergerak ataupun Chris nak menukar tali, apa perlu Chris buat? Boleh tak kita sini je? Tak boleh. Macam tak kemas cikgu. Ya. Yeah. So, apa perlu kita buat? Lepas kita lompat, kita akan ambil dan letak. Ini semua dikira ada markah untuk yang ni pun ada markah. Okey, yeah. Okey. Bukan main campak je lah cikgu. Ya. Yeah. Okey, okey. Faham, faham. Okey. Kalau kita segi, kalau kita tak kemas, akan tolak markah lah cikgu. Betul tak? Kemasan tali. Ataupun, okey. Jom kita try lompat sama-sama. Okey. Okey, Chris lompat dengan saya. Okey. Okey. Ready, set, go. One. Seragam tak? Seragam tak? Tak, cikgu. Okey, maksudnya markah tak ada. Okey. Maaf. Okay. Itu koordinasi lah. Markah akan dipotong. Markah kena potong dari okay. Yang itu dari aspek koordinasi, betul tak, cikgu? Dan bagaimana pula dengan intensiti, cikgu? Okey, intensiti maksudnya daripada dia apa? Tahap dia. Sukar kepada tinggi. Jadi kalau dia lebih sukar, dan dia akan ada mungkin ada lebih banyak markah lah, betul tak? Ya. Okey, faham, faham. Jadi ingat ya adik-adik, murid-murid, execution ada tiga kategori. I mean tiga aspek. Koordinasi, intensity dan juga kekemasan aktiviti. Okay. Jangan main campak saja. Okey. Yeah. Baik. Sebab selalu terjadi dalam pertandingan. Bila kalau macam mengikut pengalaman cikgu, memang lepas ada yang pasukan yang lepas saja apa? Pertandingan dah tadi habis? Dah berterabur. Alamak. Oh, yang itu pun kira lah. Kira. Okay, okay. So, sangat penting dari aspek segak ni. Sebab apa? Bila tali berterabur, memberi risiko kepada kita. Membahayakan pelompat tu. Sama ada terpijak tali. Mungkin boleh terjatuh kan? Tergelincir. Okay, okay. Sebab faham? Dalam pertandingan lompat tali ni, hanya masa yang diperlukan hanya 5 minit sahaja. 5 minit? So, okey, okey, faham? 5 minit satu persembahan. Sebab itulah pastikan semua dalam keadaan yang teratur dan juga kemas. Okey, dengar murid-murid. Okey, baiklah. Itu dia tiga kategori pemakahan. Yang pertama sekali lompatan wajib. Okay. Yang kedua execution. Dan akhir sekali artistik. Baiklah, cikgu. Dan tadi, cikgu ada terangkan sikit mengenai formasi, kan cikgu? Formasi itu apa, cikgu? Hari ini kita nak belajar formasi apa? Pergerakan, bentuk yang biasanya dalam pertandingan. Ya, dalam pertandingan. Okey, okey. Baiklah. Dan hari ini bukan kita berdua saja, tahu murid-murid. Kita juga bersama dengan 4 orang jumper hari ini untuk tunjukkanlah jenis-jenis formasi yang anda pun boleh cuba dengan kawan-kawan anda. Jom kita persilakan mereka. Okey, okay. Kita ada Jesse, Rosie, Darwin dan juga Aaron. Yeay. Okey, baiklah cikgu. Apakah formasi pertama yang kita nak belajar hari ini? Okey. Kita akan tunjuk dulu 7 kemahiran yang kita pelajari hari inilah. Hari ini. Yang 7 kemahiran asas kan? Asas. Okey, okay. Semua ada ingat tak? Ingat eh? Dah tahu kan? Okey, sebab ini semua kita akan makalah. Kita akan buat secara statik dulu. Statik dulu. Tanpa menggunakan tali. Tanpa menggunakan tali. Okey, baik. Okey. Okey. Nampak ni. Cara-cara yang mereka letakkan bawah pun kemas. Dia tak campak. Ini ada makar ni. Okey. Okey, tangan kat mana? Kat pinggang, cikgu. Okey. Jom kita buat sama-sama eh. Okey, ready, set, go. 1. Okey, ini jump bounce. 3 4 shuffle. 1 shuffle. 2 3 4. Okey, tukar. 1 2 3 4. Scissor. 1 2 3 4. Set strider. 1 2 3 4. Bell. 1 2 3 4. Skier. 1 2 3 4. Twist. 1 2 3 4. Okey. Itu dia 7 kemahiran asas untuk lompat tali. Baiklah cikgu, jom kita cuba dengan tali pula. Okey. Okey. Okey, ready, set, go. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1
two, three, four, one, two, three, four, one, two, three, four. Wow, okey. Baiklah, dengan itu guys, kita telah pun tiba ke penghujung episod kali ini. Terima kasih saya nak ucapkan kepada Cikgu Faizul mengenai topik kita hari ini, iaitu 7 kemahiran asas lompat tali. Tapi Cikgu, bukan itu saja kan? Kita nak dengar mereka buat dengan muzik, betul tak Cikgu? Ya, itu yang best. Okey, jom kita bagi tepukan. Murid-murid semua, kita enjoy ya. Okey, semua enjoy. Jom kita bagi tepukan gemuruh kepada Cikgu Faizul, Jesse, Rosie, Aaron dan Darwin. Okey. KPM.